Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ba'du Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla Kerana kita telah selesai daripada menunaikan ibadat puasa Ramadhan uh, Yang diperdukan oleh Allah subhanahu wa ta'ala kepada kita Kemudian uh, ibadat itu tak boleh dihenti setakat itu saja Ibadat masih boleh diteruskan kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, "Man shoma Ramadhana tsumma atba'ahu sittan min Syawal kana ka siyamid dahri." Siapa yang berpuasa Ramadhan kemudian dia mengiringinya dengan enam hari dari bulan Syawal, maka seperti dia berpuasa sepanjang tahun. Hadis ini riwayat oleh Imam Muslim. Hadis ini menunjukkan kepada kita galakkan supaya melakukan puasa enam hari ataupun dalam istilah orang Melayu disebut puasa enam. Yaani puasa ini dilakukan di dalam bulan Syawal. Selama 6 uh, hari. Adakah 6 hari ini mesti berturut-turut ataupun uh, boleh berpisah? Jawapannya tidak ada arahan supaya kita berturut-turut. Uh, mesti 1 2 3 sampai 6 baru berhenti. Tak. Mungkin kita boleh mula puasa pada hari yang kedua. Hari pertama saja dilarang dia berpuasa kerana Nabi Sallallahu Sallam beritahu uh, larangan berpuasa itu pada dua hari raya, hari, hari raya Fitrah dan hari raya Adha itu haram kita berpuasa uh, pada hari tersebut. Jadi kita boleh mulakan seawal mungkin puasa enam ini pada hari kedua. Hari kedua kita puasa. Kemudian hari ketiga ada jemputan ke ada majlis kita tak puasa. Tidak menjadi kesalahan kita teruskan uh, berturut-turut ataupun berpisah. Cuma para ulama mengatakan sebaiknya kalau kita teruskan berturut-turut wasari'u ila mawfiratin dalam ayat itu Tuhan galakkan supaya kita segera untuk mendapat kelebihan yang besar itu. Uh, kenapa diminta enam hari dan dianggap seperti puasa setahun? Karena kita dah puasa sebulan, tiga puluh hari. Jadi sudah tiga puluh kali sepuluh gandaan puasa. Jadi tiga ratus hari kita sudah puasa. Enam hari lagi bermakna tiga ratus enam puluh hari. Cukuplah setahun yang jadi persoalan timbul kita masalah kalaulah orang perempuan ataupun orang musafir ataupun siapa saja yang buka puasa pada bulan Ramadan bermakna mereka ada puasa ganti puasa qada bolehkah tidak mereka melakukan sunat enam syawal dulu ataupun wajib mesti kena qada dulu di sini ada dua pandangan ulama yang pertama mengatakan boleh kita lakukan puasa enam dulu, kemudian baru kita koda. Uh, mana dalilnya? Dalilnya ialah Aisyah radhiyallahu anha berkata, uh, beliau sendiri tidak mampu mengkodakkan puasanya kecuali pada bulan Syaban tahun yang akan datang. Bulan Syaban tahun yang berikutnya, lima kerana Rasulullah, Kerana sibuk dia melayan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka mereka mengatakan para ulama mengatakan ini menunjukkan bahawa nabi kita tidak melarang Aisyah daripada melakukan puasa sebelum itu dan tidak munasabah Aisyah yang begitu kuat beribadatnya tidak melakukan puasa enam pada bulan Syawal uh, dan uh, tak logik tidak munasabah maka uh, perbuatan Aisyah ini menunjukkan boleh kita tangguhkan puasa enam puasa qada sehingga ke bulan Syaban yang berikutnya jangan lebih daripada itu Pendapat yang kedua mengatakan tidak boleh melakukan. Berdasarkan hadis Nabi kata tadi, "Man Ramadan tsumma atba'ahu." Siapa dia puasa enam kemudian diikuti dengan puasa. Nah, jadi kalau siapa dia puasa Syawal dulu, bermakna dia puasa sebelum habis Ramadan. Ini dalil yang kedua. Walau macam mana pun kita memilih pandangan pendapat Aisyah radhiyallahu anha yang mengatakan boleh kita dahulukan puasa sunat itu kerana puasa Ramadan itu diberi kelonggaran Uh, sehingga kepada tarikh uh, dalam masa sebelah bulan Yang akan datang Alhamdulillah Ini satu keluasan bagi syarak Cuma saya mengatakan sebaik mungkin Sebaik mungkin kita puasa nak puasa qadar dulu Kemudian diikuti dengan enam syawal Sekiranya so, tak dapat contohnya Tinggal 6 hari je lagi Macam mana nak buat? Maka kita ni puasa qadar Tanpa menggabungkan dengan uh, puasa sunat jadi Imam Nawawi rahimahullah ta'ala mengatakan Menurut mazhab Malik, Abu Hanifah, Syafi'i, Imam Ahmad dan jumhur salaf Dan khalaf mengatakan Kada puasa Ramadan bagi mereka yang berbuka Kerana uzur Seperti kedatangan haid Dan musafir Maka kewajipan mengkodanya adalah secara Takhir, secara tangguh Jadi tak ada, tak ada kesalahan Bagi jemaah, bagi uh, kaum muslimah yang rasa tak ada kemampuan Kalau aku tak koda sekarang di saat suasana eh, Ramadan yang begitu masih hangat lagi mungkin tak terkodalah maka jelak. kita kata kamu kodalah mudah-mudahan Allah Taala beri pahala enam eh, sunat syawal itu di bawah qada itu yang terakhir ia itulah menggabungkan puasa qada dengan puasa enam Ada antara persoalan ini berlaku khilaf di kalangan ulama sebahagiannya yang memperdapat tidak boleh mencampurkan niat puasa sunat dengan fardu ada di kalangan ulama syafi'i berpendapat bahawa ganjaran puasa enam tetap akan diperolehi apabila seorang berpuasa qadha sekalipun ia tidak berniat menggabungkan kedua-duanya. Jadi pahalanya diperolehi secara orang panggil tabaan. Jadi kita mengatakan setelah dikaji pandangan ulama yang membolehkan puasa dua dalam satu ini tidak bersandarkan mana-mana dalil, maka saya menegaskan di sini para muslimah sama ada nak qadha dulu ataupun nak sunat dulu. Gabung uin dalam qada ini tidak berlaku. Jadi kita buat mana-mana satu pilihan. Uh, risalah ini hukum uh, menggabungkan puasa enam dengan puasa qada dan kelebihan puasa enam ini boleh didapati dalam website abuanasmadani.com atau abuanasmadani.blogspot.com. Boleh diambil dan disebarkan. Jazakumullahu khairah Insya-Allah semoga Allah Taala kabul amal yang kita lakukan sekian wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh